Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera kepada rakan-rakan yang baru saja bersama saya di Ruang Udara Online FM. Saya yang nervous malam ni kerana lama tidak live ya. Lama tidak live sebab jarang-jarang buat live ni. Alright, seperti yang diwar-warkan beberapa hari ataupun beberapa minggu pada episod kali ini adalah episod istimewa sedikit, spesial sedikit, di mana malam ini saya ada seorang tetamu yang saya rasa saya perlu perlu expose kerana beliau ni seorang pelakon dan juga pengarah yang mengarahkan sebuah filem yang berjudul Black Zone. Ini filem ni belum siap, masih lagi dalam peringkat masih syuting lah. Ceritanya masih syuting lagi lah. Jadi tanpa melengahkan masa dan waktu, jom saya mau jemput dia dulu sebentar ya. Saya jemput dia dulu. Jadi kita akan berkenalan dengan tetamu istimewa pada podcast live kali ini. Sebentar ya, saya jemput dia. Alright, ini dia. Saya punya bos. Selamat malam tuan. Semua, selamat malam. Alhamdulillah. By the way, terima kasih tuan. Terima kasih kerana sudi jadi guest pada malam ini. Jadi tetamu. Dan bila saya riki itu tuan punya Facebook, ternyata tuan ni seorang musician juga rupanya. Memang orang muzik juga. Orang muzik juga. Boleh juga lah. Alhamdulillah. Okey, sekali lagi tuan, terima kasih ya kerana sudi jadi saya punya guest dalam rancangan podcast yang sudah masuk episod ke 35, 36 lah, begitu lebih kurang lah. Dan kebetulan cerita dia beberapa minggu yang lalu, sebelum saya approach tuan di page tu, saya nampak tu teaser yang tuan sedang berlakon dalam satu babak tu kan. Jadi saya tengok ini siapa ni, kan macam lokal punya. Sekali tengok memang lokal. Jadi once saya tahu pelakon lokal, habis tu movie tu pun lokal dan bikin yang itu belum lagi tertarik, belum lagi saya tergerak hati mau invite jadi tetamu tu. Tapi bila ada statement guna dana sendiri, di situlah saya tergerak hati. Inilah orang yang saya rasa perlu saya approach dan saya menjadi tanggungjawab untuk expose apa yang sedang berlaku sekarang ini dan apakah cerita filem Black Zone yang saya lihat dia punya teaser di Facebook pada ketika itu. Tapi sebelum kita cerita pasal filem tu, mungkin tuan boleh kenalkan diri dulu. Mungkin ada yang tidak tahu kan? Ya, hello semuanya yang hadir live pada malam ini. Oke, nama saya Roni. Ya, panggil Ron saja. Ron, alright. Dan ya Ron juga. Ya, terlibat dalam industri dalam movie ini, perfilman ini memang sudah lama, cuma dia kembali lagi lah dalam beberapa waktu ini sebelum PKP. Oke. Saya baru juga dalam bidang, istilahnya lama sudah, tapi saya lama stop lah nih. Ya, lama stop. Oke, kalau boleh saya tahu tuan dari orang mana tuan? Bro, orang mana? Saya orang Tamparuli. Orang Tamparuli. Ya. Oke, sekolah rendah di mana? Saya di SRK St. Agnes. SRK St. Agnes Tamparuli. Sekolah menengah? Likas. Likas. Likas, St. Agnes Likas. Ya. Sekolah menengah? SMK Likas. SMK Likas. Habis tu further study? Ya, betul. Habis tu study ikut kursus inilah berkaitan dengan ini industri juga. IT dan sebagainya ya. Di mana tuan? Kalau saya ini dulu saya lebih kepada video editing. Oke. Ya, video editing, lepas tu pada foto video. Yang video orang-orang kahwin lah ni, yang function semua. Ya, betul. Betul. Oke. Jadi macam mana boleh terjebak kepada filem ni? Macam mana cerita dia ni? Oke, pada mulanya ini dulu 10 tahun yang lalu pernah ada buat satu kira macam telefilm lah. Telefilm. Okey. Filem pendek betul kan? Telefilm ni kena panggil filem pendek kan? Filem pendek.
Ya betul betul. Oke. Film pendek. Dalam 60 menit lah gitu. Oh, 1 jam juga. 60 Oke. menit. 1 jam juga. Jadi pada waktu itu memang bersemangat untuk buat ini movie, orang panggil movie lah pada waktu itu, dan equipment pun tidak seberapa pada waktu itu. Tahun bila tuh bro? Tahun bila tuh? Tahun 2010. 2010 ah. Baru lepas anu lah nih, lepas habis belajar lah nih. Ya. Habis belajar. Tidaklah, dia masih lagi 2002. Hah? 2001 lepasan 2001. Itu dalam masa 10 tahun lagi itu sedang prepare lah untuk ke arah untuk itu untuk buat movie dan syuting, editing video semua itu. Memang keminatan dari dulu seni kreatif ini memang saya minat dari sekolah lagi lah. Oke. Ya, jadi sampai pada tahun 2010 itu saya mulai masuk dalam bidang itu, kemudian mengeluarkan pada waktu dulu itu BCD. Yes, betul BCD. Saya sempat tuh. Aku sempat tuh BCD tuh. Aku sempat tuh. Dulu BCD. Jadi keterangannya itu sorry. Keterangannya itu tidak begitu tidak jelas. Kalau BCD ini biasalah kan. Kalau betul. Dibandingkan dengan quality sekarang ini memang sangat jauh lah. Sangat jauh. Lagipun pada waktu itu syuting tidak menggunakan SD card, dia hanya menggunakan tape. Mini DV tape. Ya, untuk transfer dia itu, untuk edit tuh sangat susah sedikit lah berbanding sekarang kan. Keambil sih dari memory card, lepas itu masuk dalam komputer, transfer. Senang kalau sekarang. Kalau dulu sangat dulu mana ada. Jadi convert sana, convert sini, segala semua di convert. Iya. Nah, jadi pada waktu itu memang sangat susah. Akhirnya saya tukar bidang lah pada waktu itu. Saya berhenti lah, maksudnya saya kira macam rehat dalam bidang yang saya ambil pada waktu itu. Oke. Sampailah 2016, 2017 saya mulai balik up. Saya mulai balik up dalam buat skrip, buat jalan cerita. Sampailah pada last year saya ada buat satu short film lah, macam short film juga lah, movie juga lah. Misteri lah. Misteri, horror lah? Cerita misteri. Ya, ada horror sedikit, ada misteri lah. Lebih banyak misteri lah. Kemudian saya buat saya ikut 3 competition, short film gitu. Jadi sampai sekarang saya coba untuk create lagi sesuatu yang orang pernah create, tetapi dia tidak banyak. Karena seperti yang kita tahu, banyak movie-movie yang up sekarang nih di Sabah nih mengenai dengan tradisi, culture. Mostly culture lah, culture. Ya, mostly culture. Jadi bila saya lihat macam terlalu banyak, jadi macam kok tiada bilik untuk kita yang baru mau start nih. Paham, saya paham. Mau mencari kelainan lah nih, mau mencari kelainan. Betul. Jadi maksudnya kalau kita ambil di semua satu sudut saja semua, jadi boring lah kan. Itu kurang lah. Kayak boring lah itu juga. Warna cerita tuh. Yes, betul. Warna cerita tuh kurang. Jadi why not kalau saya buat lain daripada yang lain lah. Biar mereka yang atur bagian ini. Dia buat yang lain daripada yang lain lah. Ya begitu. Macam mungkin maybe one day buat epic movie gitu kan. Bukan juga senang lah, susah, tapi at least mencoba sesuatu yang baru daripada yang sudah sedia ada nih kan. Ya, sudah sedia ada nih terlalu banyak lah. Jadi itu banyak sebenarnya. Itu adalah film itu adalah naskah pertama kau lah yang untuk yang film pendek nih. Yang bergenre horror tuh, naskah pertama. Ya, kedua. Naskah horror itu yang kedua. Yang pertama tadi? Yang pertama itu dia lebih misteri juga. Misteri itu juga. Sudah pada tahun 2010 lagi dikeluarkan. Tapi itu ndak asik lah tuh kan. Itu kira ndak asik lah. Yang ini yang kedua yang kira asik lah itu. Ya, terlalu lama sudah, jadi saya tidak lagi kira tuh. Ndak kira lah tuh. Saya tidak kira. Jadi yang pertama tuh dia horror ni rupanya banyak pula. Banyak dia punya banyak dia punya cabang dia lagi ya kalau horror. Genre ya, banyak.
horor nih lebih mungkin dia horor misteri pun boleh jadi juga, horor yang seram juga pun, iya memanglah horor itu seram, tapi banyak genre dia. Gitu. Oh. Misteri, kemudian thriller, semua tuh Iya, thriller pun kena dia panggil boleh kasih horror juga. combine di sana Pak. Gitu. Oh, okey. Yang kedua tadi, yang pertama tadi tu kita ndak asik. Jadi yang kedua tadi tu, okey, sebelum tuan saya mau aku mau panggil tuan kan mau panggil bro ni kan aku pun bercampur-campur Panggil bro aduk aja. sudah. Panggil bro silakan. Bro, Okey. bro aja lah. Okey bro, yang filem kedua tadi tu dia bergenre horror juga. Tapi sebelum saya bertanya tu, time tu gear yang kau gunakan macam mana bro? Iyalah macam saya tahu tidak ada mana-mana funding semua. Jadi macam mana kau dapat itu gear? Saya punya equipment sendiri. Equipment sendiri di mana sebenarnya dia tidaklah terlalu orang bilang mau sampai 8K punya quality. Jadi sekurang-kurangnya dia HD, 4K pun sudah membadai lah. Dia tidak kisah lah dia ni gear dia ni besar kah, kecil kah. Janji bagi saya sendiri kan, saya lebih utamakan itu creativity. Cinematic dia punya color grading dia semua tu saya utamakan seperti itu. Kalau yang macam just equipment itu mungkin kalau dilihat daripada di sebalik tabir canggih lah. Betul. Nampakkan. Kalau yang menengok dia bilang ini mesti dipakai mesti dipakai kamera 16,000, 20,000 ni. Iya betul. Nanti orang kalau gambar dari belakang, wow ini movie ini. Memang mantap lah, memang tip top. Okey, tapi sebelum tu tuan, cop dulu tuan, ada kawan ni dia kata Kores Samyar. Wih, kawan saya ni dia bilang. Lepas tu drama Zone Junior dia kata tuan director Ronnie Bani dia bilang. Wah. Ni ada sudah ni. Ada geng-geng sudah ni masuk di sini ni. Alhamdulillah. Terima kasih ya. Terima kasih kepada kura-kura sebelah sekolah saya saja ni. Sekolah. Oh, yang tadi tu yang kau sekolah di Seneknes tu mungkin dia kata sebelah sekolah dia saja. Alright. Terima kasih yang sudah menonton. Terima kasih. Dan ini malam ni tetamu saya adalah seorang pengarah dan juga pemuzik juga. Jadi malam ni kita bercerita pasal filem yang sedang dalam proses pembikinan iaitu Black Zone. Tapi kami belum masuk lagi pasal Black Zone ni. Baru pemanasan je kan ni baru ni. Pengenalan je ni. Sebab saya pun baru first time kenal dengan Ronnie. Jadi mesti mau kenal lebih detail kan baru kita cerita pasal pembikinan filem tu. Okey, bermakna gear tu kau gunakan apa yang ada pada ketika itulah. Ya. Pada ketika itu saya guna. Ya, pada ketika yang filem yang kedua tadi tu. Adakah saya guna kamera DSLR. DSLR, okey. DSLR yang kita sudah pakai, dan kita guna itu untuk panning, dolly semua tu kan. Itu macam biasalah. Kita sebenarnya dolly semua tu kita boleh buat sendiri, kita boleh DIY sendiri sebenarnya. DIY. Janji hasil yang kita nampak itu yang orang nampak tu. Hasil yang penting. Itu gear yang saya gunalah. Okey. Gear tu bermakna pada ketika itu mungkin menggunakan DSLR dan juga gear-gear yang mostly DIY. Bagaimana pula dengan penggunaan software? Adakah software yang memang sudah up to date kah ataupun masih lagi yang mengekalkan apa yang ada di laptop ataupun mesti itulah dipakai? Dulu saya mulai belajar saya guna itu Movie Maker. Oi, basic tu tuan. Kalau anda silap kan? Ya, saya memang kan itu baru start dulu lah, baru start belajar yang tekan-tekan. Tekan-tekan. Kemudian saya guna ULED. Oh ya, itu pun itu zaman-zaman basic itu baru ada track lagi. Iya, Pak. Dulu sudah ada track. Movie Maker langsung tidak ada track. Iya, betul. Satu kali saja kan. Satu track saja. Iya, satu track. Saya tidak puas hati, jadi saya mau guna ULED. Ada 2 track sudah, 3 track. Kemudian lama-lama saya sudah tahu dia confident untuk editing semua itu, saya guna Vegas. Wah, Vegas pun orang selalu guna untuk recording tu kan. Vegas Pro. Betul. Itu pun aku tahu tu tempat beli software tu tak lain memang Keramunsing. Memang Keramunsing. Sana saya ada sumber-sumber yang boleh dipercayai. Sana saja ada.
Kemudian sekarang saya guna itu Premiere Pro lah. Premiere Pro. lah. Itu yang memang proper, yang memang profesional punya apa nih, yang selalu digunakan lah. Okey, bagaimana time tu tuan, macam mana kau bro? Macam mana kau dapat untuk yang filem kedua tu kan? Ni dia punya pelakon dan juga pemilihan pemilihan lokasi tu. Pelakon lah first, pelakon. Macam mana kau dapat? Main petik saya kah ataupun ada audition juga kah? Pelakon itu saya cari daripada orang-orang terdekat. Oh, close friend lah ni maksudnya. Ya, close friend. Close friend. Tapi close friend bukan juga terlalu close lah. Oh. Macam contohnya saya ambil daripada contohnya kawan saya. Nah, saya hanya beritahu mereka by traditional information. Contohnya saya bilang siapa ada kawan tuh yang mau berminat untuk berlakon, boleh info dengan saya gitu. Oh. Akhirnya ada yang berminat, ada Terus yang kontak. saya sudah kenal ke dia yang boleh berlakon, saya ambil. Hanya begitu saja. Kau audition juga kah? Ataupun memang tengok muka, badan ngam, okay, on. Saya tengok kepada karakter. Oh, karakter. Dalam suatu movie itu, ya karakter dia, bila saya tengok, dia sesuai dengan karakter si Anu. Oke, dialah saya ambil begitu. Dia sesuai dengan karakter si Anu, jadi saya ambil. Oh. Kalau yang tidak sesuai itu mungkin saya ambil dia sebagai pelakon sampingan lah. Begitu. Okay. Oh, ada komen lagi ni daripada Drama Zone Junior. Dia bilang multi talented pa ni Tuan Roni, pandai menyanyi, Chun main drum, stuntman sendiri lagi. Ui, ini benda bagus ni, stuntman sendiri ni. Lepas tu dia bilang, ramai kawan beritahu Tuan ni mirip muka macam Faizal Tahir. Wah, ini dia bilang macam Faizal Tahir. Tapi kalau aku tengok first impression aku macam Pekin Ibrahim. Begini. Tapi ya masih itu iras-iras saja kan. Ada satu lagi komen daripada Alexi Pauji ni. Mantap Ron, boleh saya jadi pelakon utama kau kah Ron? Dia bilang, oh ini Jack habis ni tahu. Wow. Boleh bang. Boleh, nanti kamu DM sajalah kita punya brother Roni, kamu DM saja. Sebab dia dalam pemikiran filem baru ni sekarang ni. Jadi kamu DM saja. Ya betul. Betul. Jangan tanya saya memang zero knowledge pasal filem ni. Malam ni baru saya mau belajar nih mengenali filem tempatan ni. Yalah, kita orang Sabah kita kena sokong kita punya produk kan. Kalau bukan kita siapa lagi mau sokong kan? Betul. Okey, bermana pemilihan pelakon dari segi close friend yang ada karakter tersendiri, yang ngam dengan watak tu, okey, ambil itu kan. Okey, filem kedua tu boleh katakan kita panggil filem lah kan. Filem tu dia ditayangkan macam mana tu? Pakai VCD kah? Sudah ada online kah atau macam mana? Actually yang kedua itu kita sudah pernah paparkan di media Facebook Live lah. Oh, Facebook Live. Dia, ada tayangan perdana lah. Tayangan perdana, premiere di Facebook page. Jadi berbayarlah pada waktu itu. Apa tajuk dia tuan? Kalau boleh, bro, apa tajuk dia? Koruba. Dia bermaksud itu terjumpa maksudnya. Berdurasi 1 jam. 1 jam juga. 1 jam juga. Jadi bahasa yang digunakan bahasa lokal kita ataupun bahasa Melayu ataupun ada macam mana? Melayu dan tempatan. Bangsa ibunda lah. Ibunda kita lah. Dusun. Ya, campur. Ya. Jadi macam mana? Okey, bila ditayangkan tayangan perdana itu bila? Pada waktu itu 28 hari bulan April. Baru-baru ni. Ya baru ya, sebenarnya baru juga. Oh, baru juga. Aduh, aku lambat tahu tau. Masya Allah, sayangnya. Tidak apa. Ya, dia akan ditayangkan lagi. Okay. Ya, dia akan ditayangkan bila lagi, kita? Tapi kami akan buat kami ada meeting lagi untuk penayangan itu akan datang lah. Sebab ini film saya mau bawa pergi ikut tuh competition short film di luar lah begitu. Luar Malaysia. Jadi, ataupun Malaysia? Luar Malaysia. Luar Malaysia. Ya, luar Malaysia. Sebab kalau saya terus tayangkan contohnya di YouTube semua itu kan jadi dia terlalu terdedah sangat. Iya, jadi betul. Ikut competition pun tidak terlalu orang bilang surprise lah. Surprise gitu. Betul. Kalau teaser tu boleh lah kan, yang intro tengah-tengah cut berapa second. Mungkin lepas ni ada idea untuk membuat poyang pacak, cari satu habis tu ambil tiket RM5, RM10 orang tengok. Pakai itu projector ke apakah? Itu dalam perancangan sekarang, kemungkinan besar kami akan macam contohnya kita akan buat satu premiere penjualan tiket,
di satu hall atau macam kita sewa satu dewan Iya. untuk Satu venue yang meeting sesuai. gitu. Oke, Ya, itu kasih tahu saya awal-awal Ton. Saya mesti mau tengok. Kasih tahu saya Boleh, awal-awal. boleh, Wih, boleh. padahal baru Kita sempat, baru ya. masih panas sih. Aku yang baru tahu, masya Allah. Iya, betul. Aduh, ini lemah kan aku tidak Tidak kena. apa-apa. Jadi lepas ni aku kena berkenalan lah sama orang-orang macam begini. Mungkin lepas ni kalau ada kawan-kawan pengarah yang sedang mau buat rilis filem, bagi tahu aku supaya kita boleh bantu dia. Yang mana termampu kan buat podcast begini, promosi dia. Jadi secara sedikit sebanyak boleh bantulah kita punya scene music Ya, scene betul. for filman. Sebab ini pun based on inisiatif sendiri saya ni. Saya bikin ni pun based on inisiatif sendiri saya ni. Untuk bantu. Yalah sumbangan saya pada kita punya local scene kita kan. Betul. Ui, baru 28. Jadi macam mana tu? Time premiere tu penonton Sekejap. Dia bukan 28, 23. 23 April. 23 April, ya, sorry. Baru saya 23 April maksud dia time raya puasa tu kan, bulan puasa. Aduh sayangnya. Tim puasa tu ya, tim puasa ya. Sioknya antara buat apa-apa tengok filem kan lagi best. Jadi okey tu. Sambutannya macam mana? Macam mana? Ramai kah yang tengok? Ramai. Ada 1,000 orang? Kan ramai. Tidak sampailah. Tidak sampai. Karena promosi itu kami tidak terlalu promosi besar-besaran. Kami promosi hanya di Facebook, melalui Facebook saja, begitu. Okey. Ada sampai 500 orang tengok? Lebih kurang lah. Roughly 500 orang. Wih, bukan senang kamu dapat 500 orang menonton filem naskah kedua. Ya, betul. Yang berdurasi Bukan 1 jam. Ini satu kebanggaan. Kalau aku sendiri ini satu kebanggaan nih. Bukan senang. Betul. Kan? Passion. Memang senang. Habis kami belum promo di macam news, Iyalah. belum promo di media yang lain. Di radio pun belum, di mana-mana pun belum. Betul. Kan? Makanya pakai share saya lah, share poster begini ada begini. Terus Yalah. ada. Iyalah. Wah. Ya, betul. Ini lepas ni yang aku rasa harap-harap yang movie yang akan datang ni dia kena kau-kau punya promosi lah. Mungkin buat di JKKN sana kah baru best kan? Ya, betul. Di JKKN sana. Ya, betul. Sana tu boleh muat 600 lebih seater, 600 ke 700 seater. Baru puas hati. Dia punya venue pun akustik, memang kalau ada sound-sound yang yang seram-seram memang bikin kita kabak-kabak tu jantung tu. Memang kan? betul. Kan? InsyaAllah kalau perlu kalau ada ruang untuk saya membantu media, InsyaAllah saya boleh beri bantuan dari segi promosi lah. Saya gunakan saya punya platform untuk bantu promosi. Okey, sekarang baru kita masuk kepada dia punya point dia, iaitu filem yang sedang syuting yang berjudul Black Zone. Kalau aku tengok, yang gara-gara aku tertengok teaser itu, dia macam ala-ala zombie. Adakah betul tekan aku ni tu bro ataupun macam mana? Iya, betul. Oh, memang ada kaitan dengan zombie ya? Ada kaitan dengan zombie juga. Oh, untuk zombie lah ni. Ya. Okey, mungkin boleh bro kau boleh intro sedikit. Macam mana idea ni boleh timbul untuk buat movie ni, Black Zone ni? Okey. Idea ini timbul bila saya dapat ide ini dari keadaan kita sekarang. Tetapi saya kasih lebih kepada satu cerita lah. Sebagai contoh kan waktu kita punya virus kita ini kan pandemik tu pandemik itu kan, jadi saya mulai berpikir coba kalau saya buat satu movie ini berkaitan dengan satu cerita yang begini, dia menggunakan satu virus di mana dia menjangkiti tetapi dia tidak pernah boleh dihalang. Contohnya soalnya zombie kita nampak kalau kena timbak mati gitu kan. Betul. Contoh kan, tapi ini kita timbak apakah semua dia tidak mati? Tidak mati. Nah, kau siap. Tidak mati. Nah, itu yang paling bahaya tuh. Nah, itu. Jadi macam mana cara dia seperti cerita akhir daripada cerita ini, cara dia bagaimana untuk menamatkan keseluruh semua ini. Gitu. Itu dia punya main dia lah. Biasa kita tengok betul juga kan, zombie ni kau timbak mati. Kau cucuk dia punya antivirus mati. Yang ini tidak mati. Nah, kau ini tidak pernah mati. Jadi kita kasih create dia lebih dahsyat. Lebih dahsyat, betul. Okey, setakat ni di berapa persen bro dia punya shooting dia?
Lebih kurang dalam 45% lah. Hampir separuh sudah. Hampir separuh pula dia Hampir punya. separuh. Ya. Okey, lokasi-lokasi syuting untuk filem ni? Ya, lokasi syuting ini kita kena ambil di tempat-tempat yang contohnya abandoned house, bangunan yang abandoned, semua, dan di area paling mana? banyak Di kita Tampurli, KK? KK. Oh, area KK. Area KK. Area Area KK. KK juga. Kalau kamu nampak macam abandoned tuh bangunan semua tuh macam resort yang abandoned tuh, kami sudah lalui, kami sudah pergi sana tuh. Dada juga dada juga hantu-hantu kan, bro? Tidak juga lah. Tahu lah kalau syuting malam ni kan tiba-tiba sunyi pandai naik bulu-bulu rumah kita ni kan. Kalau biasanya begitulah kan. Kalau yang biasanya orang, begitulah. Kan. Okey, filem ni melibatkan berapa orang pelakon? Film ini lebih daripada, sebenarnya tidak terlalu ramai juga, lebih daripada 10 orang lah gitu. Lebih 10 orang. Semua lah, semua masih mengekalkan konsep close friend juga untuk sebagai pelakon-pelakon dia. Ya, close friend dan kepada kawan dia. Oh. Gitu. Sudah kan beranak sudah. Pandai berjangkit-jangkit sudah. Macam MLM. Macam MLM. di bawah. Dia punya heroin yang pelakon utama kau lah kan. Sebab aku nampak itu teaser, pelakon utama kau lah. Ya. Okey, yang heroin dia tu? Heroin dia ada satu orang perempuan. Okey. Dia juga salah satu macam kira pembantu dalam ini cerita lah sebenarnya, dalam ini hero assistant director lah maksudnya. Boleh kena panggil assistant director. Maksudnya dalam itu movie saja. Oh, okey. Heroin dia. Gitu. Ya. Actually ada lagi dia punya, sebenarnya nanti kalau kamu tengok tuh kan, dia boleh kamu nampak dia hero, tapi nanti akhir daripada cerita tuh ada hero lagi. Gitu. Ada hero. Begitu. Jadi kita mau kasih pusing itu sedikit. Wah, ini yang bikin excited mau tengok ni tahu. Kurang asam. Sudahlah jadi hero. Habis itu rupanya ada lagi hero di atas. Jadi ya, ada dia punya kredit ni siapa yang hero ni? Ada lagi atas hero ni. Ya, ada lagi atas. Ya. Okey, dia dalam kau punya apa ni, skrip siapa tulis? Kau juga tulis skrip sendiri? Apa itu? Dia punya skrip siapa yang tulis? Oh, saya juga tulis. Kau yang tulis sendiri. Hui, boleh tahan. Memang adakah skrip tu kau hantar kepada pihak orang tertentu untuk okey kasih skrip aku ni? Adakah begitu? Ataupun memang okey, siap aku habis, okeylah, aku puas hati. Ataupun kau ada macam ada referrals ataupun ada minta advice daripada orang-orang yang memang main filem. Jadi saya bila sudah buat itu, bila saya baca itu jalan cerita dia, skrip, lepas itu saya ada juga kasih tunjukan kepada orang yang saya trust lah. Nah, kadang orang ni tidak semua yang kita boleh trust. Betul. Kadang-kadang orang boleh kasih bocor rahasia juga. Habis. Orang yang trust untuk orang cek itu cerita. Kalau oke semuanya gitu, tidak ada orang bilang tunggang-tunggang terbalik gitu. Kalau oke dia punya jalan cerita, dia just boleh pakai gitu. Tidaklah terlalu profesional sangat yang tengok detail sampai mau 2-3 bulan baru kasih approve, tidaklah. Ada orang yang kontras untuk tengok jalan cerita. Kalau dia puas hati, then proceed. Gitulah dia punya prosesnya. Ya, betul. Okey. Wah, kita ada komen lagi ni. Siapa ni? Drama Zone juga, dia kata lepas ni buat movie tajuk Paranormal in Borneo. Wah, ada request ni. Good idea juga ni kan? Good idea. Paranormal in Borneo. Lepas tu Alex Lee, dia kata mantap bro Langau dan Ronnie Rombo. Terima kasih yang sudi menonton, terima kasih ya. Yang sudi menonton, terima kasih banyak-banyak. Hampir 10 orang, terima kasih yang sudi menonton. Dan untuk pengetahuan anda, malam ni lepas saja segmen ni live ni end, saya terus delete. Terus saya akan terus delete ni. Jadi saya akan simpan ni video dalam YouTube. Jadi siapa yang tengok malam ni, kira buntung lah dia nampak secara live. Yang di YouTube tu mungkin yang time kami ketawa mungkin boleh sensor dia lah kan. Saya pun masih lagi belajar edit ni. Mau edit terputung pakai masa, aduh sengsara betul kerja editing kita, memang sengsara. Bikin sakit kepala. Bukan satu hari punya kerja, kadang-kadang tiada mood sama sekali kalau mau pegang PC begitu rupanya. Dia punya penangan untuk jadi editor ataupun yang edit ni.
Kalau ndak ada mood kau sama Betul. sekali lah, aku tak mau tengok tu. On komputer pun kau tak mau. Memang kadang-kadang 2 hari 3 hari lagi. Iya, waduh. Okey, filem Black Zone ni maksud dia kawasan hitam ni dia lebih kepada jalan cerita dia kamu menjumpai anulah ni apa virus tu, dan virus tu dikesan dia tidak ditimbak, dibunuh dah boleh mati. Begitulah dia punya jalan cerita kan. Sebab kalau kita pecahkan pun dah adalah surprise dia kan nanti kan. Jadi kita kan tidak boleh kasih Iyalah. cerita Tidak boleh semua juga tidak kan. boleh semua kan, nanti kena tunggu dia punya no. Okey, cadangan dia ni bro, bila filem ni siap dan bila ditayangkan? Cadangan dia. Cadangan saya harapan saya dalam bulan 7 atau 8 lah siap. Oh, bulan 7 bulan 8. Siap adalah 100%. Dia siap 100% dan tinggal kasih touch up lagi. Touch up. Memang kena ada touch up lagi lah. Okay. Dari segi musik, kadang-kadang suara kena overdub balik. Scoring, scoring yang kena panggil tu. Scoring gitu, yang latar belakang. Scoring, kan? Ya betul. So, itulah. ada satu orang aku kenal, orang Sabah tapi dia menetap di Semenanjung. Kalau dia buat apa scoring tu, international punya level. Memang international punya level. Dia pernah buat untuk filem filem Bollywood, Hollywood, scoring saja. Jadi dia kasih dengar lah teaser-teaser bilang, bikin seram bulu rumah kita. Dia memang kreatif lah, Barang-barang gear dia, aku rasa keyboard dia synthesizer kali lebih 15 biji dalam rumah. Iya. Memang orang-orang kreatif punya orang juga lah. Wah, ada komen lagi nih daripada Sylvester Jaimis Winto. Dia kata, mantap C4 ni, keep up the great work. Alhamdulillah. Terima kasih Sylvester Jaimis. Terima kasih atas komen anda. Terima kasih yang sudah menonton. Terima kasih banyak-banyak. Dan ini adalah podcast episod ke-36 bersama saya, iaitu Ronnie Rombon, pengarah dan juga pelakon filem yang akan menemui kita tidak lama lagi. Dia pun dah boleh bagi date. Mungkin dalam bulan 7 bulan 8 baru touch up. Jadi finishing 100%. Kita kena follow dia punya page, iaitu My Art Green Production. Nanti saya akan simpan link dia di YouTube channel lah. Dia punya Facebook, dia punya link. Jadi anda boleh follow dan dapatkan update daripada sana. Kerana ini dah boleh habis cerita. Nanti dah sudah surprise dia kan. Kamu mau tanya siapa dia punya heroin, nama dia, anda boleh bagi tahu sebab masih dalam pembikinan. Dia pun masih lagi baru. Aku nampak Facebook baru habis baurut. Apa cer tu bro? Silahau kah, patah kah? Sampai begitu sekali ya. Itu pada waktu syuting. Pada waktu syuting tu tersilap sedikit lah. Tersilap sedikit waktu lompat tu, terus ada sedikit terseliu lah. Nasib terseliu. Kalau syukurlah. Tapi sekarang sudah oke. Oke, sudahlah. Sudah lompat balik lah. Aduh. Beginilah ni kan kalau kita sudah minat nih benda-benda. Tapi lupa pula aku tanya. Sudah ada family lah kan bro? Jadi family memang full support lah nih. Family full support. Maksudnya bujang atau? Sudah berkahwin. Masih berjuang lah, masih bujang. Okey. Tidak masalah lah ni. Bapak tahan segala pun tidak masalah ni. Tidak yang wife pun tidak risau. Bukan minta-minta pula kan, Master kan. Macam minta-minta pula. Bukanlah minta-minta kan. Cuma itulah. Dia tidak ada. Kadang-kadang kalau kita sudah family ni, dia akan jadi risau. Kita okey. Tapi bila kita balik ke rumah, wife tahu, anak tahu, anda sudah hilang, sudah mood kita kan. Itu involve juga tu. Benda-benda begitu tu. Alright, seterusnya pasal movie ni kan, movie Black Zone ni dia fully shooting memang di KK sajalah. Dia tak ada pergi Tawau, Sandakan, tak ada. KK kemungkinan besar kita ke Sandakan juga. Wah, Sandakan sebelah mana? Area ada tempat-tempat yang spesifikasi boleh dipecahkan kepada pendengar-pendengar, penonton-penonton. Actually sudah kami hubungi orang di sana dan mereka terbuka untuk, memang sudah ada satu tempat di sana untuk boleh di shoot lah begitu. Boleh buat syuting lah di kawasan sana. Boleh buat syuting ya. Okay. Itu sebabnya kalau macam syuting yang begini nih, karena ada kebenaran daripada Finas juga. Jadi semua ni kau ada buat surat hitam putih bagi tahu dengan Finas kau ada syuting begini. Habis tu ada ada permit segala semua memang ada lah ni. Ya, mesti ada lah.
Bukan sembarang ya. Perlu. Macam syok pula aku tengok tahu yang benda-benda begini kau angkut kau dalam van dengan gear semua sampai sana makan tapau, air, tidur entah tidur di mana habis itu syuting. Iya betul. Begitu kan dia punya lantai kaki 5. Iya, aduh, itu memang best lah, memang best. Untung lah tim production ni aku rasa antara orang yang beruntung lah. Antara orang merasa tu pengalaman kan. Tukang angkat kamera, tukang beli tapau. Okey, kebetulan untuk filem ni siapa makeup artist yang kau gunakan? Apa MUA, Ya. MUA semua tu. Ya. Siapa yang kau? Jadi kami untuk yang ini Black Zone ni kami makeup sendiri. Makeup sendiri. Makeup sendiri Saja. Tapi dia perlukan makeup juga lah kan? Perlu makeup juga, mesti perlu makeup. Kami datang awal di lokasi dan kami create, kami makeup, pakaian itu kami sendiri. Begitu. Aku ingat ada yang orang-orang pengantin tu kah yang makeup ataupun yalah first time dia memang tidak ada funding, jadi kita pun serba salah bahkan mau invite orang apa semua kan, saya paham juga tu. Saya tanya soalan saya sendiri jawab, saya paham juga tu. Tapi tidak mustahil, saya yakin Tuhan tu dia nampak. Kalau kita sudah buat, memang ada pihak lain nampak, so dia akan ikut, dia akan bagi kerjasama. Mungkin dia ada lepas ni akan ada sponsor MUA kah, dia punya mungkin sekolah-sekolah yang sudah ada subjek yang untuk makeup ni kan, mungkin orang boleh hantar punya student ataupun yang terlibat dalam filem, dia pun ada kredit juga tu, makeup artist daripada nama dia kan. Sebab sekarang makeup actually memang ada, cuma dia terikat dengan kerja dia, jadi sudah tidak dapat join kita orang lah. Paham. Begitu, memang ada, cuma dia orang memang terikat kerja mereka, bisnis mereka buat bisnis ada kan? Bisnis sendirilah. Jadi setakat ni lokasi yang untuk syuting ni KK dengan Sandakan, 2 tempat ni lah. KK Sandakan, ya baru 2 tempat ni lah. Baru 2 tempat. Kami cari, ya. Sandakan ada juga lokasi yang ala zombie sana ni ya. Ada juga di bagian-bagian Tanjung, bagian-bagian area ada satu abandon, orang bilang water park abandon lah. Taman Jalil kah? Ya, sana pun. Itu batu berapa? Kami guna juga sana. Batu 7. Ndak kau try dia bro. Di Tanduo. Baru kan Tanduo. Boleh juga lah, tapi itulah. Siap-siap lah kalau ada yang real punya. Tengah-tengah syuting ada ekstra. Padahal senjata. Iya. Siapa yang pegang senjata nih? Memang bonus lah, memang real punya senjata. Yang kamu pakai yang dummy, tiba-tiba ada real senjata. Iya. Tapi mungkin lepas ni kau boleh buat filem pendek pasal Tanduo kan, mungkin dapat recommendation daripada Finas ke syuting di tempat. Ya, betul. Sebab tempat tu sekarang memang orang tak boleh masuk. Tapi kalau ada benda yang ke arah positif, aku rasa mungkin boleh. Kena assist oleh AMI ke untuk syuting ya pun. Kan habis syuting mungkin planning 3-4 hari, habis tu baliklah. So editing saya tinggal. Mungkin kan lepas ni ada idea boleh buat Tanduo. Ya boleh. Horror Tanduo. Actually itu cerita mungkin kita boleh buat contohnya cerita Tanduo, tapi tidak semestinya kita gunakan lokasi yang sebenar. Ya betul. Kita boleh guna lokasi hampir sama. Tapi kalau dapat lokasi sebenar lagi cun kan. Bukan senang masuk sana tuh. Lagi cun lah. Memang kau antara orang yang lah dapat masuk sana tuh. Betul. Betul. Memang best ya kalau dapat termasuk di sana tuh, memang best. Alright, kita ada komen lagi nih. Ramai pula orang komen nih. Boleh tahan Drama Zone dia kata bujang yang berpunya tuh bro, dia bilang. Semen. Of course lah, bujang yang berpunya. Macam mana dia tahu? Dia bilang, pernahkah tidak tidur kasih habis itu syuting bro, dia bilang, atau scene. Ini dia tanya nih, pernahkah tidak tidur kasih habis syuting? Pernah gak bro? Pernah. Syuting yang sebelum nih tidak tidur. Syuting kami tidak tidur. Saya mau tidur tapi pelakon itu bersemangat. Matai. Next shooting, next scene. Saya pun yang ikut diletakkan, saya pun yang menyerah kalah. Pelakon yang bersemangat. Pelakon yang bersemangat daripada pengarah. Pengarah mau tidur sudah. Pelakon dah ada bos. Kita kasih habis lah bos. Kasih habis dia bilang. Memang pernah.
Itu untuk filem ni lah, untuk ini Black Zone ni punya filem. Oh bukan, next. Yang sebelum. Oh yang sebelum ni. Oh, yang Black Zone ni belum, setakat ni belum ada lagi lah. Belum ada lagi. Okay. Belum ada lagi. Alright, soalan seterusnya daripada Sylvester Jaime Winto. Dia kata, apa kriteria yang diperlukan untuk layak berlakon dalam filem-filem arahan Sifu Roni? Wah, ini bagus soalan dia ni. Apa kriteria yang diperlukan untuk berlakon dalam filem-filem kau, bro? Selain handsome dan cantik. Kalau saya, kalau sesuai dengan itu movie, yang penting dorang minat lah. Minat saja. Kalau saya dorang betul-betul minat, passion dorang di sana, kasih jadi. Sejadi. Okay, so Sylvester Jaime Winto, Anda sudah dengar. Yang penting minat. Kalau kau minat, ini bos kita ni memang akan ambil. Jadi. Kau DM dia, bos saya mau untuk ekstra. Ekstra yang betul. Zombie kena makan tu kan okey saja. Nanti dialah yang pandai tu. Yang penting kau DM dia. Mana tu ada peluang kan? Kita tidak tahu. Peluang peluang tu akan datang sekali saja. Dia tidak akan datang kedua kali. Kalau datang kedua kali, beruntunglah kau dapat peluang kali kedua tu. Bukan senang tu, bukan senang tu. Alright, siapa lagi ada soalan mungkin boleh ajukan sementara kita masih live di sini ni. Terima kasih yang masih menonton secara live ni. Terima kasih melalui Facebook page Online FM yang telah like page ini pun terima kasih juga. Dan yang baru tahu apa ni Online FM ni kan, apa ini podcast ini. Online FM ni sebenarnya dulu adalah satu platform radio internet yang ditubuhkan oleh saya sendiri dan seorang kawan saya pada tahun 2010, 1 Januari 2010 secara official. Secara non-officialnya September 2009. Tujuan penubuhan Online FM ni untuk membantu band tempatan yang tidak ada ruang untuk mereka berkarya. Dorang mau kasih main lagu dorang, tiada tempat, mau ntar pergi radio ndak akan main, dorang antar pergi sini. Saya kasih main punya, komen genre apa, genre pun kasih. Yang penting tidak sentuh agama, tidak sentuh politik, itu lirik. Dan yang lain semua okey. Sampailah tahun lalu saya off, tidak ada lagi saya punya segmen, jadi saya buat yang sembang-sembang saja, yang saya panggil podcast lah. Selama 13 tahun. Jadi yang last lah Desember tahun lalu, saya punya segmen ada 9 segmen. 9 rancangan saya kendalikan sendiri, satu orang dari tahun 2010 sampailah bulan tahun lalu. Jadi lepas tu saya slow lah, tidak ada sudah yang main-main lagu, music video, tidak ada. Jadi saya buat lebih kepada sembang. Jadi yang kena panggil tu podcast lah kan, macam sekarang ni lah, sembang-sembang. Jadi mempromosikan filem baru, music video baru, lagu baru. Jadi bersembang je lah. Dia tidak ada yang bilang play radio apa semua, tidak sudah. Jadi yang first time tu terima kasih yang sudah like, terima kasih yang sudah follow, terima kasih. Okey, setelah soalan, ada soalan lagi ni daripada Drama Zone Junior. Selain movie, bro, bolehkah buat recording music lagu? Dia kata ni, selain movie, bro, boleh buat recording music lagu kah? Ini dia tanya ni. Dia tanya siapa? Saya kata? Dia tanya kau ni. Boleh, sebenarnya boleh. Bermana kau ada untuk demo lah. Untuk demo. Kau ada proper recording recording lah ni di rumah, recording set. Adalah yang basic lah gitu. Okey, boleh. Tidaklah yang jenis yang quality ya. Dapat sekarang ni yang penting telinga saya. Telinga jadi telinga Ultraman boleh sudah tu. Sekarang rata-rata orang recording semua di rumah. Tiada sudah bilang yang proper studio, semua dari rumah, semua dari rumah. Kan? Iya, betul. Benda kau beli satu set saja, interface, beli software, siap. Software pun dapat di Shopee, bukan susah. Betul. Kan? Kalau si Drama Zone ni tanya saya recording studio di Sabah kita ada lebih 15. Kau bagi tahu saya boleh propose. Kalau kau di KK ada beberapa di KK. Kalau kau di Senakan ada beberapa di Senakan. Kalau kau di Tawau ada beberapa di Tawau. Kalau kau di Beaufort ada beberapa buat di Beaufort. Nanti saya boleh propose beberapa studio yang dekat dengan tempat kau. Lagi senang. Itu cara saya mau promote kawan-kawan saya yang ada studio. Di mana orang tu, di situlah saya propose studio-studio rekaman untuk dorang. Soal harga itu kamu runding lah sama itu owner studio tu. Jangan tanya saya. Saya tidak ada ambil commission. Yang penting saya bantu promote dorang punya creativity untuk buat ini berkarya ni. Alright, kita teruskan untuk mempromosikan filem Black Zone ini. Apabila macam saya katakan tadi kan, saya tergerak hati untuk jemput kau jadi tetamu ni pasal funding ni. Kenapa ni benda masih lagi sukar untuk, bukan saja filem lah, aku rasa rata-rata lah yang industri kreatif di Sabah susah mau dapat funding dulu.
salah satunya mungkin cara untuk cara proper untuk buat itu, contohnya untuk mau buat minta sponsor daripada Pinas, karena kita belum ada di Sabah, belum ada tempat untuk syarikat di mana untuk funding untuk industri seni kreatif ini. Kita hanya melalui Pinas di Sabah ini terus melalui KL lagi. Belum ada di Sabah lah. Bagi saya mungkin saya silap lah, sebab di Sabah macam belum ada. Semua melalui di luar Sabah begitu. Maksudnya Finas nih kau kena PKL lah, maksud ceritanya terus kau PKL lah sana kan, benar di sini kan begitu kan? Antara PKL ataupun by email dan sebagainya, melalui form di Finas, web Finas untuk apply. Janji kau sudah ada license Finas dan kau apply dari sana lah. Tapi bukan senang untuk dapat itu funding daripada orang, bukan senang. Ada yang dapat, ada yang ditolak. Waduh. Gitu kan ya. Jadi begitulah cerita dia. Kesian dia punya kalau ya. Kesian. Aduh, sedih aku dengar tau. Sedih bila kau mention kesian tu kan. Yalah, memang betul lah, kita di Sabah ni memang kalau orang tanya aku bilang Sabah tu keras. Memang keras. Kita masih lagi kena approval dari seberang apa semua kan, biarpun kita di sini ni kena lagi approval daripada seberang. Pasal itulah kalau passion kau kuat, baru kau akan buat sendiri. Apa sekalipun kau lah guna dana. Itu secara paling cepat untuk kasih support kau punya passion yang membuak-buak sudah tu. Jangan kau mau tunggu sampai satu masa dia akan down kan. Betul. Ada komen lagi nih. Laju dong komen nih. Ini untuk aku pula nih daripada Drama Zone. Bro Langau, macam mana kamu boleh terinspirasi buat podcast nih? Teringat pula saya macam si Deddy Kobuzer, podcaster Indon. Ini terinspirasi ni sebenarnya macam saya katakan tadi, saya adalah seorang DJ radio internet daripada 2008 saya adalah DJ radio internet. Time tu belum ada social media. Jadi saya cuma gunakan kalau kamu tahu forum, dulu pakai forum kan. Kita berforum, kita tanya hari ini, minggu depan baru kena jawab. Itulah forum dulu. Jadi time tu di situlah saya belajar mengenali dunia radio internet. Sampai satu masa saya terjumpa community buat radio internet di Sabah. Jadi kami set up untuk Sabah punya. Jadi time tu saya masih ada ramai dia punya dia punya petugas, dia punya kru. Tapi bila satu masa tu saya tengok macam mana saya mau bantu band-band underground yang ada lagu tapi tidak dapat airplay. Jadi saya dekat dengan dorang lah, saya pergi cari dorang di Sendakan, di Tawau lah, Datuk. Saya dapatkan CD dorang, saya cari dorang di MySpace. Jadi dapatlah lagu tu. Jadi saya kasi main lah hari-hari. Itu saya kerja saya hari-hari daripada 2010 sampailah di November 2021. Wah, begitu cukup lama. Asal itulah orang mana-mana musician mungkin akan kenal nama Bro Langau tu. Sampai satu tahap tu, apabila sudah sampai dia punya point, saya ambil keputusan untuk stop dan saya akan buat podcast. Sebab di Sabah ni ada podcaster tapi dia tidak aktif. Mungkin atas sebab masa, habis tu internet connection. Jadi saya ambil peluang ini untuk buatlah saya punya podcast seminggu, 1 bulan 4 kali lah saya akan siarkan menggunakan YouTube channel. Lebih kurang. Tapi kalau macam yang si Drama Zone Junior dia kata macam Deddy Kobuzer tu, dia tu memang selebriti. Tidak heran lah dia post 1 jam, viewer dalam 1 jam sudah berjuta. Dia punya podcast, dia punya siri dia, sebab dia sudah someone. Lagipun dia bawa isu-isu yang trending lah. Saya tidak berani bawa isu-isu yang trending. Saya punya isu saya lebih kepada produk daripada Sabah. Jadi setiap bulan tu dia ada tema yang berlainan. Macam bulan Mei tu saya punya tema adalah ni event organizer. Jadi saya akan berpodcast dengan event organizer di Sabah. Dari Sendakan, dari Tawau, dari KK, dari Kudat, dari Keningau. Jadi itulah saya punya tetamu. Jadi untuk bulan Jun ni tema saya adalah clothing line. Orang-orang yang desain baju, yang buat printing baju tu, dorang ada branding sendiri tu. Di Sabah ni ramai, tapi dorang semua sunyi. Semenjak PKP ni semua sunyi. Jadi saya mau kasih up balik semangat dorang tu untuk dorang terus berkarya melalui desain dorang. Nanti boleh follow saya punya YouTube channel untuk tengok tema-tema podcast yang saya sediakan untuk yang sudi menonton.
dari YouTube channel Online FM. Dan untuk pengetahuan anda, untuk podcast bersih live nih, ini saya yang select. Ini special edition. Yang live nih special edition. Kalau yang sebelum-sebelum ni saya record. Untuk live ni macam Ronnie punya program ni, ini special edition. Ini dia bukan bilangan, ini hanya orang-orang yang saya rasa memang saya mau betul-betul, saya mau, saya terus buat live. Saya tidak ada record. Dan selepas ni minggu depan, kalau tak silap minggu depan, saya punya tetamu podcast live Mat Sabah. Mesti kamu kenal Mat Sabah kan? Itu yang stand up comedy itu. Itu live, saya buat live. So nanti follow lah macam mana dengan kita punya pelawak Mat Sabah yang sedang mencipta nama di Semenanjung. Minggu depan saya punya segmen dengan dia minggu depan. InsyaAllah minggu depan. Alright, si drama dia kata, wow mantap, sempatlah ni radio hut-hut burung pugong Roy. Sempat bro, sempat, saya sempat tu. 233478 218 096. Itu adalah nombor telefon RTM tahun 90-an. Saya masih hafal sampai hari ini untuk dapatkan segmen hut-hut burung pungguk tu. Untuk Bro Ron dan Bro Langau ada YouTube channel kah? Saya pun ada, rasanya Ronnie pun ada YouTube channel. Nanti saya akan ada YouTube ya. Mungkin kau boleh share, boleh mention sekarang bro YouTube channel kau? My Art Green Channel. My Art Green Channel. Tapi tidak apa, nanti saya akan channel. share. Dia punya link, Ronnie punya YouTube channel saya akan share. Dia punya Facebook pun saya akan share dalam description YouTube channel untuk episode pada malam ini. Nanti tunggu saja. Semua detail saya akan share. Kalau saya terlepas pandang, kasih remind saya balik. Maklumlah kalau sudah berumur-umur ni kan. Dan masih ada yang menonton. Terima kasih yang sudi menonton. Terima kasih banyak-banyak, satu penghargaan. Kerana ialah macam saya katakan, ini adalah first time saya bertemu bual dengan seorang pengarah dan juga pelakon. Dan dia bukan juga baru, tapi saya yang baru kenal sama dia. Saya memang rasa rugi tidak dapat tengok dia punya filem tu. Aduh, memang terasa rugi. Dan bila dia mention tadi pasal tu tayang perdana, ada satu orang yang saya terlintas on the spot. Ini seorang pelukis kartun, pelukis komik digital. Itu saya akan buat. Siapa sudah nama dia tu? Dia buat kartun digital. Dia pernah buat kartun pasal tu Nunuk Ragang, pasal itu yang lebih kepada kita punya culture lah, Sabah punya culture. Nanti saya mau berpodcast dengan dia ni, insyaAllah. Yang kadang-kadang internet connection yang bikin kita bikin kita down ni kan. Connect sana terputus, member keras. Kita bercakap rupanya member keras sudah hang sudah dari sana. Aduh. Betul. Kan? Nurlaina Kilang Abdullah is watching. Terima kasih yang baru watching. Terima kasih, saya ucapkan terima kasih. Dan seperti mana yang anda nampak scrolling ini adalah dalam rangka mempromosikan filem yang tidak lama lagi siap, iaitu filem yang bertajuk Black Zone. Pengarahnya yang dinilai ni sebelah saya ni, Ronnie Rambaun. Orang tinggal di Menggatal. Seorang pelakon dan pengarah. Anda boleh follow dia punya Facebook page, iaitu My Art Green Production. Di situ anda boleh nampak dia punya update untuk filem yang akan siap dalam masa beberapa bulan ini lagi lah. Dan akan ada tayangan perdana. So nantikan, beli dia punya tiket. Kalau ada live streaming, beli. Kalau ada tiket yang ada nanti pun beli juga, sama-sama kita tonton. Dan anda boleh review, kerana rasanya Ronnie pun perlukan reviewer orang luar untuk nilai filem ni kan. Betul. Alright bro, mungkin ada lagi kata-kata untuk rakan-rakan yang sedang menyaksikan kita ni. Mungkin kau ingin promosikan ini filem kah, ataupun ada lagi pencarian pelakon kah yang kau mau sampaikan secara live kepada penonton-penonton pada sekarang ni? Kepada penonton-penonton yang sedang menyaksikan secara live di channel ini bersama dengan Bro Langau dan saya Ronnie Rombon, saya berharap kita semua tetap support semua industri dalam apapun, termasuklah di channel. Kita akan support khususnya industri yang ada di Sabah inilah. Jadi bagi saya nanti saya harap next saya harap movie ini yang saya akan buat ini kamu dapat support, dan walaupun dia tidaklah secanggih Hollywood lah. Mana tuh? Pelan-pelan. Iyalah, betul. Kan? Tapi saya harap kita dapat support, bermula daripada bawah, kemudian kita upgrade lah. Jadi
Saya harap kita semua support, beritahu kawan-kawan, kasih war-warkan dia apa nih black zone zone hitam nih. Jadi diharapkan ini black zone ini dapat kasih kasih sebar ini nama black zone ini. Black zone gitu. Jadi saya harap semua di luar sana yang mendengarkan atau menonton ini channel ini, siapa yang mau berminat mau berlakon boleh juga terus DM saya ya. Yang penting minat betul-betul lah, minat dan ada waktu untuk syuting, itu saja daripada saya. Terus support industri lah. Alright. Jadi kepada yang minat berlakon, cari di Facebook Ron nih, RON jarak NY, ataupun kamu pergi dia punya page My Art Green Production, kamu like, kamu DM di situ. Bos, saya mau berlakon macam mana? Drong akan, admin akan jawab. Bukan admin, dia sendiri akan jawab tuh. Dia sendiri akan jawab. Betul. Nanti dia akan tanya kamu begitu begini, datang syuting apa semua. Kamu ready saja lah. Dan yang pasti siap saja film ini. Kamu akan nampakkan, kamu like dia punya Facebook page, My Art Green Production. Di situ kamu akan dapat update. Jadi kalau macam ada sudah hint-hint dia siap sudah editing, tinggal tayangan perdana, oke, terus beli. Sudah kamu beli itu, ada poster dia, share bagi kawan-kawan. Tengok, sama-sama kita tengok secara live kah ataupun yang on ground punya tayangan perdana kah. Tengoklah macam mana production team orang buat untuk kita punya apa nih? Kita punya tontonan nanti. So kita kena tunggu sebab orang masih lagi dalam syuting, masih lagi recover. Kaki kasih lahau pun masih lagi dalam proses recover. Harap-harap lepas ni tak kasih lahau lagi lah. Bahaya nih. Bahaya nih. Oke, sekali lagi bro, terima kasih banyak-banyak bro kerana sudi jadi tetamu saya. Terima kasih banyak-banyak dan saya doakan dan harap, dan saya betul-betul mau tengok ini film. Kalau nanti update saya dan saya cuba bantu untuk dari segi promosi ataupun macam mungkin lepas ni kita boleh buat podcast 1 minggu sebelum tayangan kah dengan pelakon-pelakon yang terpilih kan. Jadi kita boleh tahu apa pandangan orang, apa dorang punya apa ni dorang punya pengalaman. Pengarah dia apa nih, dia punya pelakon, dia punya videografer, semua tu. Mungkin lah kita boleh plan satu-satu kan? Ya, boleh. Rasanya belum ada lagi orang buat benda-benda begini nih kan, untuk yang dalam production kecil begini nih. So kita cuba buat. Sebab saya pun saya ni suka buat benda-benda baru nih. Saya ni suka buat benda-benda baru nih kan. Lagipun saya punya expertise ni lebih kepada media lah. Saya suka mempromosikan produk-produk tempatan. Jadi kita keep in touch. Sekali lagi bro, terima kasih banyak-banyak. Jadi kepada anda di luar sana, jangan lupa follow Facebook page My Art Green Production ataupun Ron Jarak NY. Itu dua-dua tu dia punya. Kalau saya Bro Langau, dan Facebook page saya adalah Online FM, dan juga Bro Langau Podcast. Ada 3 lah saya punya channel, anda boleh tengok. Dan sekali lagi terima kasih bro, dan kalau ada tersilap salah terkasar bahasa, minta maaf. Dan harap-harap okey, ada lagi nih dia Merong Mahawangsa. Ini orang tahu nih, kita sokong kita, betul, kita sokong kita. Dan mungkin saya boleh cadangkan kepada Roni, mungkin kalau filem ni sudah siap, selain promosi di KK, mungkin boleh buat tayangan perdana di Sendakan, di Tawau. Kita boleh plan kan? Betul. Kita boleh plan. Kalau perlukan info, saya ada lah beberapa kawan di sana yang boleh bantu lah, boleh bantu. InsyaAllah kita cuba kasih sukses ini program. Sekali lagi bro, terima kasih. Dan good luck untuk filem Black Zone yang akan menemui kita tidak lama lagi. Ingat #Black Zone. Alright, terima kasih bro. Kita jumpa lagi. Alright. Okay, selamat malam. Thank you. Selamat malam.